Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid. Bertemu lagi kita pada video pembelajaran kali ini iaitu Pendidikan Jasmani Tahun 6 yang bertajuk Warisan Berzaman. Dalam video pembelajaran kali ini, kita akan melihat tiga tarian utama di Malaysia iaitu tarian joget, tarian sewang dan juga tarian ngajat. Tarian joget Muhibah. Tarian joget merupakan tarian yang paling popular di Malaysia. Asal-usul tarian joget ini dikatakan mempunyai berkaitan dengan elemen tarian Portugis yang telah diperkenalkan di Melaka semenjak era perdagangan rempah. Tarian ini dijadikan sebagai tarian sosial serta diterima oleh pelbagai kaum di Malaysia. Tarian ini juga dipersembahkan apabila menjelangnya sesuatu perayaan kebudayaan, melainkan majlis perkahwinan dan juga majlis-majlis yang lain. Tarian joget ini dipersembahkan oleh sepasang penari dengan kombinasi pergerakan tangan dan kaki yang pantas. Dengarlah Siti, saya cerita. Sayalah banyak empunya harta. Saya punya motor kereta. Mari berlesir keliling kota. Abang tak usah banyak berkata. Siti tak ingin motor kereta. Naik kereta Siti tak suka. Siti takut jantung celaka. Tarian sewang. Tarian sewang atau disebut sebagai junulang ialah salah satu tarian tradisi masyarakat orang asli di Malaysia. Tarian ini menggabungkan elemen-elemen tarian, muzik dan nyanyian dengan jumlah ahli seramai 18 orang atau lebih bergantung kepada kedua-dua jantina dan kesesuaian mengikut ruang pentas. Fungsi tarian adalah sebagai hiburan, buka cinta untuk perkahwinan, memuja semangat padi dan perubatan. Tarian ini diketuai oleh lelaki yang berusia digelar Tok Hala yang juga sebagai penyanyi utama. Para penari mengulangi setiap satu baris nyanyian ketua mereka dan bergerak secara bulatan sambil menghentak-hentakkan kaki ke lantai. Mereka diiringi alat muzik tradisi iaitu buluh cetung daripada bambu yang dihentak di atas kayu beluti. Tarian ngajat merupakan tarian yang menjadi kebanggaan kaum Iban.
dan masyarakat Sarawak. Biasanya, tarian ngajat akan ditarikan dalam sambutan Hari Gawai sebagai tanda kesyukuran terhadap hasil penuaian padi sepanjang tahun. Pada zaman dahulu, tarian ini ditarikan selepas orang Iban kembali berperang. Keindahan tarian ngajat adalah unik dan asli kerana mempunyai identiti Iban yang penuh dengan dunia mistik dan keajaiban serta dapat membezakan kaumnya dari suku-suku kaum pribumi lain di Sarawak. Baik, sampai di sini dahulu video pembelajaran kita pada kali ini. Semoga kita semua dijauhi dari wabak COVID-19. Hashtag kita jaga kita. Jumpa lagi. Bye.